Na ji. Ana. Eh. Holland. Holland. Dah sampai Holland kita. Untuk membakar kambing. Sap, apa tu sap? Aluminium foil. Seri kambing. Yeah. Lada Benggala. Pelukan dapat kan aku jenuh. Terhina kau. Nah. Sambal kambing. Kambing. Suara tu lah eh. 5. Ha, okey. Ha. Eh, ada yang hijau punya? Ha? Yang hijau punya? Hijau ada. Ha. Ha, sakit. Abang Maggie dah buat perangai lah. Start dia tak? Haa, start. Haa, ini fire starter man. Memang ni kira main ngelat lah ni. Main ngelat. Lambat. Ni main ngelat ni. Haa, ni Abang Maggie ni punca. Nah. Memang menipu betul lah. Eh, kau lah. Aku kencing. Aduh, dandan dia kencing. Ni hack nama dia, hack. Cikut. Woi, mana wen? Tak boleh nampak gini. Hijau, hijau. Eh? Benggala hijau. Benggala hijau. Oh, mana tadi dalam plastik tu semua tadi? Oh, tu. Hack. Kalau nak hidupkan tak payah pakai starter, ha, ambil kau. Ha. Nah. Modal kan satu ni. Dengan kepala otak dia tu. Terus jadi bara eh. Terus jadi bara. Gila. Menyelat. Oh, kita pergi kat dapur pula. Kat dapur ni, chef tengah potong lada Benggala warna hijau pula. Tadi merah. Merah hijau. Bukan apple hijau eh. Bukan apple hijau eh. Bukan. Hijau. Oh. Tengoklah pisau. Oh, tengok tu. Wah, kau. Penyediaan. Oh ni lagi ha. Nyuruk. Tak perasan. Oh, okey. Ya, betul. Masuk. Oh. Semasa ni banyak. Oh letih. Pompa darah kali ni. Saya ku ikan pun tak dapat. Takat dapat glamour tak ada apa nak bagi tahu lah. Kau terlalu batu bro. Ha. Tak cakap apa lah. Nelayan pun dapat 2-3 ekor je. Hari ni nelayan ya. Kau tak tengok nelayan bawa. Atau pakai satu bali. Haa, sikit kan nelayan. Lama kan. Dia tak apa. Yang buka. Jaring kau. Yang pegang gini tu. Orang berkerumun ramai. Datang bukan main laju. Macam FMM kerja pendat asing. Ni bawa gini. Lama lah tu. Sadis. Oi, apa tu? Minyak. Oh, buat minyak. Pepsi ini. Oh, okey. Santai ya, bang. Mantap. Eh, mantap. Mantap. Haram. Kau apa sekarang? Kau lapan. Angin sepoi-sepoi bahasa Malaysia. Lapan malam. Kita nak makan kambing. Special prep oleh Zambe kambing. Zambe kambing. Prep. Malam masih sayur. Dah sekali salahkan dengan kambing. Oh,
dalam. Tapi macam banyak pula. Minyak, minyak. Time barbecue. Kambing. Oh. Air bawang, Pepsi sikit. Minyak sikit. Cepat. Cepat bagi ni. Tips. Tip. Ni bawang dia terlambat gini. Bagi bakar. Tadi kita makan nasi kari kambing. Sekarang kita makan kambing bakar. Mana nak cari? Dan minyak. Mana tim buat macam ni? Tip bro je. Kambing. Memang terbaiklah. Kalau tengok kat kambing punya daging ni tu, ada macam panjang-panjang itu. Ha. Rosemary. Wow, bro eh. Daging. Daging sebab tak dapat ikan. Bakar. Oh, tu dah. Bakar tangan pula ni. Kau rendam dan cukup dalam 15 ke 20 minit. Lepas tu kau buat. Lepas tu kau buat lagi sampai dia hitam. Kalau kau nak hitam, kalau kau tak nak hitam. Suka biasa ni. Suka. Yang ni dia. Masa untuk panggang sayur pula. Sayur. Dia orang dia pakai tu. Oh, tu dia tengok. Oh, tu. Tomato ni naik seri. Sayur betul ni. Healthy. Abah kah. Oh, tu. Ya, tu dah meleleh Helio. Mengejek Helio. Dia letak dalam kopi pula. Jadi kopi lemon. No. Aduh. Slice eh. Tak kacau bro punya perap eh. Tak kacau perap bro eh. Hiasan. Kita nak plating dia. Okay. Sebab bro ada bawa pinggan jantik tu. Oh. Yang hitam tu. Pinggan jantik lah tu. Hiasan. Belah dia potong. Dengan sedap-sedap ni. Oh. Yang perah lah. Plating. Oh tu. Masak. Oh, aksesori. Oh, cantik. Tak minyak. Terlalu cantik. Yang ni apa? Bawang ni? Tabur juga? Bawang? Ya. Apa? Bawang tu tak boleh, tak ni, jatuh. Tak eh? Tunuh. Yo. Yummy. Dah. Video. Bawang pula Kuali je. Boy, capak je. Capak je. Boy. Tang plating eh. Okey, sini dah. Mana pinggan lagi? Ambil pinggan, cukupkan pinggan semua. Spek dah spek. Tomato. Tomato tak rasa. Tomato best kena dia. Oh, baik ah. Taklah. Mantap. Tak je mantap. Baik. Yeah. Bawang. Bawang goreng ni. Mampoi. Mai anak kedarah. Ya haram nak mancing ke apa ni. Hotel dia. Hotel. Gila.
Terima kasih. Wan. Mana lagi? Okey. Pinggang hitam ada dua je. Pinggang hitam ada dua je, bro. Pinggang hitam ada tiga. Nak lagi terang ni? Ha. Dah paling terang tu. Ada satu lagi pinggang ni dah ada. Oh, tu dia. Bekas tu. Kambing. Gila babas. Ya. Dibakar. Ini Saha tengok je lah Saha eh. Saha tengok je lah. Ni baik ni lah, hotel ni lah. Kan besi. Ada tiga ke tu? Tiga je bat. Ya. Alhamdulillah. Ni limau. Sekejap, bulat, cantik-cantik. Nanti aku punya tak susun lagi kau nak bulat-bulat. Oh ya, tak yalah. Nanti malu lah nak sebut. Dah. Siapa punya tu? Tahu. Sendiri dah. Punya dah pening. Hitam. Sendiri punya pening. Eh, aku nak. No.